أنزل به الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin hadirat rahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian, pertama-tamanya seperti biasa kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan kurniaan Allah beri pada kita dan kita tanamkan keasaman kita, tuan-tuan. Duduk dalam surau pada hari ini semata-mata mencari keredaan Allah. Jadi kita baca A'udzubillahi minasyaitonirrajim, kita baca Bismillahirrahmanirrahim, benar-benar ikhlas daripada hati kita dan kita istighfar pada Allah. Okey, dengan kita buat seperti itu, tuan-tuan, pertama, okay, Allah akan hindarkan syaitan daripada kacau kita ketika kita bermuzakarah ni. Itu yang pertama. Yang kedua, bila kita kata baca bismillah tu daripada hati kita, kita nak beri penekanan bahawa ya Allah, saya duduk dalam majlis ini semata-mata untuk cari redha kamu, ikhlas kepada kamu. Pertama sekali, tuan-tuan, setiap amalan yang kita azamkan, kita lakukan dengan keazaman untuk ikhlas, pertama Allah akan ringankan amalan tersebut. Okey, maknanya mudahkan kita nak duduk dalam majlis ni, nak konsentrate, nak fokus. Okey, kadang-kadang kita duduk dalam majlis, tuan, yang kita paling tak lawan itu nak lawan ngantuk. Terutama kalau kita kita orang kata apa, dengan ceramah. Dengan ceramah ni paling senang tidur. Tapi kadang-kadang kita tak mampu nak lawan. Kita perlu kepada Allah ada kekuatan untuk tolong kita. Tapi Allah hanya akan tolong, tuan-tuan, orang yang ikhlas saja. Allah sebut pada surah Al-Baqarah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Allah kata setiap ketaatan itu sangat berat, kata. Setiap ketaatan itu sangat berat kecuali kepada orang yang ikhlas saja. Okey, kita nak tahan ngantuk kadang-kadang payah kadang-kadang. Okey, tapi kita hanya boleh minta tolong daripada Allah untuk bagi kita kekuatan. Sebab Allah sebut pada ayat niat itu sendiri, innamal a'malu binniyat, setiap perbuatan itu bermula dengan niat. Niat apa, tuan-tuan? Niat ini adalah kita punya mindset kita. What we see to ourselves. Kita punya keazaman yang kita cernakan melalui bahasa dalaman kita, keazaman kita. Kita cakap, saya duduk dalam majlis ini, perkataan Bismillahirrahmanirrahim itu, saya berazam ya Allah nak mulakan urusan saya hari ini, saya punya pekerjaan saya hari ini atas nama kamu. Niat itu adalah bahasa dalaman kita. Okey, Allah kata faman kanat hijratuhu, kalau sesuatu hijrah itu, sebab apa? Ada sudah ada kaitan dengan niat. Kalau sesuatu perbuatan itu dilakukan, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasul, dilakukan kerana Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ila Allah wa rasul. Hijrah itu adalah untuk Allah dan Rasul. Apa maksud untuk Allah dan Rasulnya? Pertama, tuan-tuan, kekuatan untuk kita melaksanakan amalan tersebut akan diterima oleh Allah. Itu pertama. Yang kedua, tuan-tuan, Allah juga yang akan bagi ganjaran kepada kita. Itu maksud apa? Fahijratuhu ila Allah wa rasul. Okey? Jadi kita mohon, tuan-tuan, pada awal-awal majlis ini supaya kita dapat barakah. Okey? Dan yang dapat barakah ni, pertama dia kita kena ikhlas. Lepas tu yang kedua, tuan-tuan, yang ketiga, kita kena istighfar banyak. Bila nak duduk dalam majlis ilmu, kena istighfar banyak. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab ilmu yang kita panggil cahaya ni, dia tidak akan duduk pada hati yang dosa. Okey? Di depan kita ada, tuan-tuan, banyak aktiviti-aktiviti yang kita lakukan. Ada yang Allah terima, ada yang Allah tak terima. Okey? Sebab kehidupan kita semata-mata adalah pekerjaan. The whole of our lives, our Muslim, semuanya kerja. Okey? Dan ada kerja yang hari ini kita lakukan Allah terima, ada yang Allah terima. Okey? Jadi bila Allah tak terima, itu jadi dosa. Jadi bila dosa, tuan-tuan,
dia mengeraskan hati. Bila hati itu keras tuan, bila kita belajar, kita cari ilmu tuan, dia payah menangkap. Jadi itu sebabnya dalam setiap majlis itu kita kena istighfar supaya hati kita itu jadi bersih dan mudah cahaya itu masuk dalam hati kita dan mudah amal bagi kita dipanggil apa? Ilmu yang barakah. Apa tu ilmu yang barakah tu? Ilmu yang barakah. Apabila kita buat suatu benda, contoh kita belajar, selepas kita belajar itu dia akan bawa kita makin dekat dengan Allah. Itu makna barakah. Okey, barakah ni setiap aktiviti yang kita lakukan, kalau dia ada barakah, dia akan bawa kita lagi dekat pada Allah. Itu makna barakah. Okey, jadi hari ini tuan sebelum saya mulakan apa dia panggil ceramah kita ni, ada satu soalan tadi. Ini mungkin revision ke soalan. Okey, very important in our life. Apa dia tuan? Sikap. Tuan tahu apa makna sikap? Orang sebut sebagai attitude. What is attitude? Ini sebagai muka dulu. Okey, sebagai muka dulu. What is attitude? Dia selalu dengar pasal attitude kan? Okey, kita selalu dengar pasal attitude. Apa makna attitude? Kalau tuan tengok dalam kamus tuan, attitude ni disebut sebagai apa? Your mindset. Your mindset is your attitude. What you say to yourself. Nampak? So kita ada positive attitude, kita ada negative attitude. What is positive attitude? Kita kena ada sikap yang positif. Apa tu sikap yang positif? Kalau sikap ni is what we see to ourselves, is our mindset. Okay, meaning that our attitude is words. Perkataan yang kita sebut di dalam hati kita, itu attitude. So what is the best word? The best word Tuhan Allah sebut pada surah apa? Pada surah Al-A'raf ni, juzuk yang ke-13, surah yang ke-13. Surah Al-A'raf. Ayat 27. Surah itu bahasa ketenangan. Surah Ibrahim ayat 24. Sebelah ni. Surah nombor 24. Surah nombor 14. Surah nombor 14 juzuk 13 ayat 24. Kalau kita kata attitude ni is words yang kita baca, kita sebut di dalam diri kita. Kalau kita tengok dalam kamus Oxford Dictionary, kamus Dewan, dia kata attitude ni adalah sikap, maknanya kita punya pemikiran. Attitude is what we think, apa yang kita fikir. What we think is what we see in ourselves. That is attitude. So what we see in ourselves are words, perkataan. So kalau kita nak kata attitude adalah perkataan yang kita cakap di dalam diri kita, yang kita sebut sebagai niat tadi. That is attitude. So what is the best words? The best word Allah sebut pada ayat 24. So Allah kata, alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan ka syajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Allah kata, tidakkah kamu lihat bagaimana Allah meletak suatu perumpamaan kalimatan thayyibatan, perkataan yang baik itu kasyajaratin thayyibah, seperti pokok yang baik. Asluha, akarnya kukuh sampai ke bumi, ke dalam bumi. Wa far'uha apa? Cabang-cabang yang naik sampai ke langit. Jadi apa perkataan itu? Perkataan itu adalah la ilaha. Maknanya tidak ada sebarang Tuhan kecuali Allah. Apa makna tidak ada sebarang Tuhan tidak Allah? Dalam bahasa praktikal adalah tidak ada perkara yang paling penting hari ini kecuali Allah. That is attitude. Itu sebab tuan-tuan, kalau kita tengok setengah buku tuan, macam even setengah buku itu yang oleh orang barat tuan, they define attitude adalah, they define attitude the feeling of God in it. The feeling of God in it. They define attitude. Maknanya tuan-tuan, dalam Quran ada 3 sentences yang describe the feeling of God in us. Apa yang pertama?
sentence yang pertama duduk pada surah Taubah. Okey, duduk pada surah Taubah. Sebab kita define attitudes words yang kita cakap dalam diri kita. Kita buka pada surah Taubah juzuk yang ke-10. Juzuk yang ke-10 ayat yang ke-40. So kalau tuan-tuan nak develop positive attitude ke kali itu, okay, you kena practice this word. Always practice this word, this sentence. Apa dia? Pertama sekali sentence yang pertama yang you nak kena bagi dia allow you dalam repeating yourself. Okay, pertama pada ayat 40